Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat organik saya uh, Saya minta anda panjangkan dan dengar sampai habis apa yang saya nak cakap ni Benda ni agak penting Baik, ramai orang yang tak kenali saya adalah daripada golongan orang yang tak ambil tahu berkenaan dengan politik negara Saya perlu perkenalkan diri saya dahulu sebab golongan-golongan yang tak ambil tahu dengan politik ni Dia takkan tahu saya siapa Nama saya Sharon Evarina dan dikenali sebagai Ratu Naga dan saya selalu mengulas berkenaan dengan politik Malaysia. Okey, saya nak tanya soalan. Berkenaan dengan isu saya, ini je ke news besar yang ada di dalam negara kita yang perlu kita highlightkan hari-hari dengan cerita yang sangat besar masuk arus perdana, masuk segala news-news dekat Malaysia ni semua mesti hairan kan dan hmm. anda semua mesti terbaca dengan keadaan marah apa semua mesti anda kata eh kenapa cakap macam ni eh macam tu semua eh hina uh, lagu perak ni semua guys yeah, saya nak bagi tahu anda saya tidak hina lagu perak tak sentuh pun perkataan negeri perak pun tak sentuh pun tapi saya nak bagi tahu Mungkin anda tak tahu cerita ni. Ramai yang tanya saya, kenapa saya upload in the first place? Kenapa saya upload in the first place? Okey, saya bagi tahu. Pada 2019, pada 2019 perkara ini pernah berlaku sekali. Di mana lagu Negaraku dinyanyikan dalam bahasa Cina. Dan ini ketika Mazli Malik menjadi Menteri Pendidikan. concern is saya dalam seperti mana dalam video yang anda dengar tu saya bagi tahu kalau boleh jangan benda ni berulang lagi dan ini menjadi satu kesalahan. Dalam video tu jelas saya bagi tahu. Ada tak saya hina anak-anak murid tu pun semua? Tidak. Kerana anak-anak murid ni dia akan sentiasa ikut apa yang guru-guru dia cakap. Anak nak ni Dia takkan buat apa yang orang tak suruh Faham tak? Jadi saya nak elakkan benda ni berlaku Adalah sedikit Setitik nilai Patriotism saya di dalam hati saya Untuk menegur Niat saya untuk menegur Dan saya bukan mengecam Malah saya tak kutuk pun murid-murid tu Dan anda semua Bila baca satu angle saja Anda akan oh Mengapa-ngapa pun semua saya nak cerita pada anda Langkah bakang saya dalam tempoh satu bulan ni dah cukup Satu bulan ni pun dah cukup untuk saya jelaskan pada anda Kenapa pihak kerajaan beria sangat Sebab apa tau Pihak kerajaan ni dia tunggu sekali je Sebab apa tau Saya berterupa Madanon ni Sekali je dia tunggu saya buat kesilapan sedikit saja. Sedikit saja cukup untuk diorang gendangkan satu Malaysia. Dan saya nak tanya News ni sangat penting ke sangat besar ke Di mana Dalam tempoh 10 minit saya dah delete Malah saya dah minta maaf Okey, dengar eh Kalau sebuah portal berita Dia keluarkan artikel Dia take down Lepas tu dia mohon maaf Dah tentu artikel tu dah tak kredibel Dah tak boleh digunakan pakai, betul apa bezanya dengan saya? Saya up dalam tempoh 10 minit, lepas tu saya rasa was-was sebab saya rasa saya dengar ni betul tak betul, betul tak betul-betul sebab tak sangat jelas. Betul-betul penyebutan tu tak jelas. Jadi, saya delete sebab saya rasa was-was. Saya delete. Bila saya delete, saya put up status benda ni dah diturunkan, dah ditakedown. down. Kemudian, saya buat video permohonan maaf. Dan ramai yang tanya saya kenapa viralkan video ni? Masalahnya bukan saya yang viralkan video ni Adalah daripada cyber trupa Madani yang viralkan video ni So jadi salah dua-dua pihak kan? Adakah hanya saya saja yang salah? Atau dua-dua pihak yang salah? Lainlah kalau saya tak aware benda ni saya biarkan dia Dan ia eh, viral dekat platform saya saya kenalah akui memang salah besar daripada saya. Tapi itu yang terjadi. Itu yang terjadi. Guys, saya nak bagi tahu anda. Pada tempoh satu bulan ni, orang yang buat laporan ke atas saya ni, uh, pemuda Dapsi ni, dia ni juga orang yang saya baru post berkenaan dengan video ni. Dengarkan. Baik, hallo. 回校长来咯，在小小的济南班里挖呀挖呀挖，挖走你的短裤，再挖走你的球，在隔壁的大家楼里看戏分开错，安哥要剪头髮不不发，大宝别使嘎 在上面的祭打中，你不能来。你要看演唱会，啥事不给？在大大的东海岸里挖呀,挖呀挖呀挖，挖到包头回教党，都都不能挖。这个就是国门回教党政府。如果你们不去投票，短票就不签掉。如果你们投国门一票，演唱会就不料。 Semua orang, guys, kita sini, kami semua harap boleh dapat berdatinglah sesetengah, okey tak? Ah, semua Ini ucapan dia di dalam drama. Saya nak tanya, racist tak racist. Kalau kata saya main 3R, dia tu main apa? 4R tau. Melagi macam-macam tau dia sebut. So, faham tak? Member ni pun Panas dengan saya. Dia punya cipu. video pun dah diviralkan oleh saya. Tapi Adakah saya memfitnah dia tak? Saya ap, apa yang dia cakap? Adakah itu satu kesalahan? Saya tanya anda, adakah itu satu kesalahan? Okey, lepas tu saya nak bagi tahu anda. Saya juga yang postkan berkenaan dengan abang Belon ni pergi sampai ke tahap 5.3 juta meletup cerita pasal abang Belon ni. Dia orang terlampau marah dengan saya. Macam-macam uh, dia orang kontak saya ke bising dengan saya ke pukul saya pun semua saya tak nak delete saya tak nak delete benda tu dan saya nak bagi tahu kenapa perlu kekerasan keganasan terhadap orang satu orang manusia dihauk ramai-ramai kerana apa kerana dia miskin lepas tu guys saya nak bagi tahu anda apa media harus postkan dekat wall apa yang dia orang sebarkan memburukkan abang belun kan lihat apa yang dia cakap Tiba-tiba dia ada kes lampau. Tiba-tiba dia ni, tiba-tiba dia tu. Guys, saya nak bagi tahu anda. Inilah caranya pihak barat mengapuri mata orang-orang dunia, manusia di dunia ni berkenaan dengan saudara kita di tembikai sana. Simple cara dia. Kau pegang media, kau pegang segala-galanya. Akhirnya, Abang Belon yang jahat. Kan? Abang Melun ni tak elok Kan Ada orang simpati lagi Dengan Abang Melun Dah tak dia? Dah reda kan Disebabkan cerita Pasal dia ada kes 13 kes lampau Dah reda dah Orang dah tak nak Weh backup Weh dia ni Jahat lah Dia pun semua Guys Orang ada kes 47 pun Pegang jawatan besar guys Yang salah guna kuasa Rasuah pun Dah pegang jawatan besar Apa nak hairan ni tak campur lagi pintu belakang kan? Dan saya juga orang yang mendedahkan, yang membuka cerita berkenaan dengan Menara Kuala Lumpur Di mana Menara Kuala Lumpur ni dah jadi isu berbulan-bulan lama dia Tapi tak ada pick up Malam Raya, saya pergi dekat sana bersorangan Saya pergi dekat sana dengan satu orang kawan saya Kami bersorangan Masa tu terlampau ramai orang Untuk nak ambil alih Menara Kuala Lumpur di mana Kuala Lumpur ni masih lagi di dalam kes mahkamah Haidul Shong dan Menara Kuala Lumpur Sunia Berhad Yang buat operasi Menara Kuala Lumpur Dan kemudian tiba-tiba konsesi yang diorang dah sign untuk 30 tahun Ditamatkan, diberi kepada Lin Xiong Hai Untuk konsesi 20 tahun jadi malam itu ramai orang menjadi saksi apa yang nak berlaku tidak berlaku. Senang cerita, dekat live saya, mereka semua termasuk saya berjaya menghentikan benda yang tak diingini berlaku. Sebab itu dia orang panas dengan saya. Macam-macam video saya berkenaan dengan uh, Menara Kuala Lumpur saya buat. Dia orang spin macam-macam kata saya apa tuduh uh, menara Kuala Lumpur nak dijual apa semua. Daripada A to Z, perkataan saya gunakan konsensi, konsensi, konsensi. Dan mereka gagal memahami perkataan konsensi itu. Konsensi itu bukan gadai jual. Konsensi itu maksudnya untuk ambil uh, pengurusan itu. Huh? Tapi masalahnya dia orang stres dengan saya tak boleh buat apa-apa sebab saya gunakan terms, saya bagi bukti fakta yang betul, tak boleh buat apa-apa, dia -apa, orang makan hati. Dalam masa yang sama, saya juga orang yang konsisten bawa perkenaan di isu ekonomi rakyat di mana apa saja yang berlaku hari ini kos kenaikan sara hidup, pekerjaan rakyat, apa saja barang mahal ke whatsoever saya lah orang yang konsisten bawa dan sekali lagi dia orang masih stres dengan saya disebabkan pederahan-pederahan yang saya buat betapa eagernya dia orang marah sangat dia orang dekat saya korang kena tahu so kalau korang tak percaya korang boleh scroll semua social media saya lihat sendiri dengar sendiri apa yang saya bawakan kenali saya betul-betul bawa anda faham cerita sebenarnya apa yang sedang berlaku ke atas saya ni Kemudian saya ada upkan bercerita berkenaan dengan pecahan monopoli gas. Benda tu saya tak ulas. Saya share berita saja. Dan it goes viral. It goes viral. Member stress dengan saya. So jadi saya nak bagi tahu anda semua, mereka-mereka ni semua adalah musuh politik saya. Mereka adalah kerajaan yang boleh memegang media menceritakan macam-macam angle apa yang mereka nak ceritakan ikut angle mereka mahukan saya nak tanya lagi satu soalan ini saya nak tanya adakah isu saya ni news yang besar sampai you all kena fokus benda ni berbanding dengan isu contoh seperti putra hai saya nak bagi tahu seperti putra hai Bukan ke itu isu yang boleh kita tumpukan yang ada kaitan dengan kita rakyat? Kemarin MP Serangau cakap lain. Kemudian dia cakap lain. Kalau bukan kerana rakyat Malaysia ambil tahu dan dash game tu korang dedahkan, benda ni akan uh, terbuka ke? Penipuan ni akan terbuka ke? Tak kan? Nampak tak? Rakyat Rakyat So sama dengan cerita berkenaan dengan Abang Belun Abang Belun tu rakyat yang lemah, miskin Yang tak ada apa-apa Sebab dia miskin, dia tak boleh nak lawan Hari tu Dr. Akmal janji nak bagi peguam dekat dia Hari ni saya lihat Peguam lain yang mewakili dia Saya pun pening Sebab apa? Oh sebab dia ada 13 kes lampau jadi dia ada 13 kes lampau ni dia orang yang paling jahat dekat dunia lah. Orang yang tak boleh kita nak wakili, orang yang tak boleh kita nak kesiankan. Ha? Contoh, orang yang buat report pasal saya ni. Ha? You sentuh 3R. You sentuh 3R. Ada apa-apa terjadi pada you? Tak ada. Ada you dipanggil? Tak ada. Ada apa-apa tindakan ke atas you? Tak ada. Sebab apa? You pegang kuasa, mak. Betul tak? Tu, so, ratu naga Ulas berkenaan dengan jika nyanyi lagu negaraku itu dengan uh, bahasa lain adalah satu kesalahan itu menjadi isu dan topik yang sangat besar untuk semua orang tahu. Saya nak bagi tahu anda semua mereka-mereka ni adalah musuh politik saya. Saya kena bertanggungjawab atas apa yang saya buat. Saya kena bertanggungjawab atas apa yang saya buat. Tapi dalam masa sama saya kena jelaskan pada anda what is happening actually. What is going around actually? Saya kena jelaskan supaya anda faham. Momentum, benda ni beria sangat ni pahal. Okay, saya nak tanya kepada orang-orang uh, kita yang marah sangat dekat saya, saya nak tanya. Saya minta maaf sebab yang menyanyi tu adalah anak-anak anda semua. Saya minta maaf. Jadi, saya dah minta maaf. Sebab anda marah sangat tu mungkin salah seorang dia orang adalah anak korang. Saya minta maaf. Kan? Jadi isu-isu yang lain tu semua tak perlu diambil tahu. Saya bercerita pasal Ronan T5 subsidi pun tak perlu diambil tahu. Sebab tak penting sebab Ratu Naga punya isu lagi penting. So ini cerita yang meletup ni. Ini cerita trending. Tapi anda tak sedar secara tak sengaja anda termakan dengan naratif yang mereka bawakan. Tenggelamkan isu penting naikkan isu yang betul ke benda ni penting untuk anda semua? Sangat besar ke untuk anda? Bagi tahu saya, fikir baik-baik. Saya nak bagi tahu anda guys, dia orang ni dah stres dengan saya lama sangat. Saya ni diibaratkan apa tau? Saya tengah berpaun dekat satu tali, bawah saya ni ada buaya tengah tunggu saya lepas je tangan saya untuk dia orang faham saya. Itu saja. Tapi saya dah terlepas sikit, saya terlepas sikit kaki saya itu dia orang dapat gigit. Itulah analogi yang boleh saya sampaikan pada anda semua. Kita ni kena gentle. Berani buat, berani tanggung. Saya berani buat, berani tanggung. Dan saya nak anda pula tahu dia orang ni pula pada saya macam mana. Musuh saya. Fine, anda mudah termakan dengan negatif. I cannot help you with that. Saya tak boleh tolong anda. Tapi itulah berkenaan dengan saya dan musuh-musuh saya. Saya akan bagi kerjasama yang baik kepada pihak-pihak berkuasa. Dan saya dah ready untuk orang kata dikutip. Saya dah ready untuk dikutip sebab saya kena bertanggungjawab dengan apa yang dah berlaku. Walaupun separuhnya salah anak-anak nun, saya kena bertanggungjawab separuh lagi. Dan kita lihatlah macam mana kebijaksanaan anda untuk menilai satu-satu isu dekat Malaysia. Dan salam perkenalan daripada saya, saya Syarul Marina dikenali sebagai Ratu Naga. Sekian, terima kasih.